tanah untuk masuk ke kampung gumuk tambahan dia akan melalui refreshing spring resort tu. So ni ada tempat apa ni lah berehat. Lepas tu tu signboard dia kampung gumuk tambahan Kalumpang. So ni lah jalan masuk dia. Tapi ni ada restoran. Saya melaporkan daripada tepi jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu daripada apa? Kuala Kubu Rasa tadi. Okay, bos.